Ivin Tan, and today I got invited to have a video and photo collaboration with Shaful Baker and his friend Alif. And the camera I'm using right now is Sony RX100 Mark 7. I heard it's an amazing camera. If you guys want to know more, you can stay tuned on the reviews for Shaful's video. Bye! Sunshine is kissing my face. You know what they say, you need to have darkness in order to see the light. And love is Okay, Assalamualaikum. Nah, ini kamera dia. Right. RX100 Mark 7. Sony panggil kamera ni Pocket A9. Kamera kecil macam ni dipanggil Pocket A9. Soalan ni sekarang ni, betul ke Pocket A9? Nah, nampak ni. Nampak. Kita test dengan A9 terus. Kita nak tengok macam mana betul ke tak betul ke Pocket A9. Okey. Korang pun nampak aku ada 2 biji kamera. Macam mana aku handle 2 biji kamera ni? So aku bukan seorang hari ni. Aku dengan kawan lama dulu kerja sama-sama. Sekarang dia dah jadi vlogger, YouTuber, power shoot 60,000 shoot subscriber. Aku baru berapa je, tak sampai 1,000. Dia dah 60,000. Tapi dia dah power lah kan. So aku kenalkan. Assalamualaikum, it's your boy Alif from Marjans TV. Nampak? Power 70,000 70,000 siot. Aku bro berapa? Okay, so ini Alif. Dia akan handle RX100 Mark 7 ni. Kamera bangsawan. Dah. Okay, aku akan handle ni dulu. Nanti kita tukar-tukar lah. Kita orang on the way pergi ke Pasar Karat. So untuk pengetahuan korang A9 ni sekarang aku pakai 24-105 f4G. Dan RX100 Mark 7 dia pakai lens 24-100. Tapi kita orang baru je shoot dekat satu kawasan lorong gelap tu. So basically kamera tu tak ada masalah. RX100 Mark 7 tak ada masalah untuk fokus subjek. Dan A9 macam biasalah, memang tak ada isu langsung lah. Untuk A9. So non-blackout shooting tak biasa tu. Kau rasa dia tangkap belum? Aku ada set bunyi. Tu. Tapi experience lain lah. Kalau tak pakai blackout, non-blackout tu lain sangat. Dari tadi aku nampak Alif dia tak habis-habis bragging pasal RX100 Mark 7 yang dia pakai tu. Okay. Bayangkan kita shoot untuk street photography. Benda ni boleh shoot 200mm. So dan dia kecil. Kau dekat waistline ke macam ni ke, kau sorok-sorok ke, pasti kau boleh dapat apa yang kau nak dapat sebenarnya. Kita akan tukar kamera. Alif pakai A9 dan aku pakai RX100 Mark 7 pula untuk shoot scene yang seterusnya, di mana kita orang pergi temple lepas ni. Kita orang dah habis shoot street. Tadi pergi dekat Pasar Karat, lepas tu shoot dekat temple. So sekarang makan nasi lemak Ali Mutu Ahok, satu Malaysia. Bagi aku shock sebab dia kecil. Bila kau pakai kamera kecil-kecil ni, shoot street dengan orang ramai ada dekat situ, jadi kau tak adalah mengganggu orang sangat. Lepas tu bila kau minta izin nak shoot, senang. Macam mana kau punya pandangan dengan bila pakai RX100 panjang ni? First impression bila aku pakai RX100 Mark 7 tu, nak shoot tu mudah. Mudah sebab apa? Bila kita shoot street, kita nak mengelakkan orang daripada intimidate, malu, takut dengan kehadiran kita tau. Kita tak nak kamera kita yang besar ke, atau bawa kamera lens sampai panjang membuatkan orang rasa tak sedap, tak selesa, and orang tu akan buat benda yang tak sepatutnya dia buat. Kita nak ambil senatural yang mungkin, gambar spontan habis. Dengan gunakan kamera RX100 Mark 7 yang kecil tu, you boleh secara senyap, right? Nanti kita sambung lagi, mana lepas ni aku nak shoot model untuk test portrait macam mana dari segi tracking dia, eye atau fokus apa semua. Ali nak makan dulu lapar baik. Jom.
akan bukan. Untuk sesi seterusnya macam aku cakap tadi, aku dengan Alif akan shoot portrait. Aku perkenalkan model dia. Okay. So sama juga macam video sebelum ni, di mana orang yang sama ada Instagram yang boleh share kat sini. Ivintan, IVIN.TAN. Okay. So korang nak stalk boleh stalk lah. Okay. Nak DM tu follow boleh, DM tanya aku dulu. So aku nak hijack vlog Saiful Baker. Kau main dia. Gitu. Boy. Okay, kita kembali dekat aku punya studio, di mana kita akan tengok gambar-gambar yang aku dapat masa shoot dengan Ivin. Baru-baru ni aku ada kongsi satu gambar mengenai satu gambar di mana air menitik daripada pipe, dan gambar tu mendapat kritikan dan juga sambutan yang baik. Kritikan negatif pula gambar tu, ada yang mengatakan aku edit gambar tu, aku bukannya ambil gambar tu melalui kamera, tapi aku edit. So kali ni aku nak share sikit macam mana aku dapat gambar tu, dan aku akan tunjuk dari Lightroom sendiri. Okay, ini ialah gambar behind the scene. Terima kasih pada Alif sebab mengambil gambar ni. Ini adalah pipe di mana air tu menitik. So aku shoot daripada sini, alright, dan ni Ivin tengah post. Alright. So aku shoot gambar ni tanpa tripod, tanpa menggunakan special equipment apa, just a camera, dan air menitik daripada pipe air ni non-stop. So apa yang aku buat, first aku set manual focus. Lepas aku set manual focus, aku akan fokus yang paling dekat, minimum focus. Lepas aku set ke minimum focus, aku akan letak aku punya jari kat situ, dan aku akan gerakkan kamera sampai jari tu aku betul-betul sharp. So jari ni maksudnya tempat air menitik. So sama level lah. So bila aku dah dapat tempat tu dan yang aku rasa dah paling sharp, so apa yang aku buat, aku just shoot continuously non-stop, 30 frame per second, non-stop. Daripada banyak-banyak gambar yang aku dapat shoot tu, aku dah pilih 4 gambar. So inilah antara gambar yang terbaik yang aku dapat daripada semua-semua gambar tu. Untuk mengatakan korang, aku pernah buat shoot yang sama menggunakan kamera A9. So ini ialah hasil gambar daripada A9 35mm dengan setting dia 1/5000, f1.8 dan ISO 2000. Korang boleh nampak kat sini Ini semua benda yang sama. Tetap juga air jatuh apa semua, benda yang sama. So di antara semua gambar ni, bagi aku yang A9 yang paling best gambar ni lah. Perbezaan dengan A9 dengan RX 107 ialah dia punya depth. Sebab A9 menggunakan lens 35mm 1.8. So 1.8 dengan full frame depth dia memang kau punya depth. Manakala RX 107 dia tak akan punya depth yang sama dengan A9 sebab dia punya sensor yang lebih kecil dan juga dia punya aperture hanya 2.8. But bagi aku hasil gambar daripada RX 107 ni lebih baik. At least aku nampak bayangan model di belakang berbanding dengan A9 ni totally tak nampak apa kat belakang ni. Dan juga baru-baru ni aku ada share 10 gambar. 5 gambar diambil menggunakan A9 dan 5 gambar diambil menggunakan RX 107. Aku nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua yang sudi menjawab soalan aku ni. Okey, dalam soalan tu aku tanya dalam 5 gambar diambil dengan menggunakan A9 ataupun RX 107, sila pilih gambar yang diambil menggunakan A9 sahaja. So korang kena pilih tick mana gambar menggunakan A9. Dalam 20 responder yang menjawab soalan tu, tak ada seorang pun yang berjaya mendapat 5 markah. Di mana 4 orang mendapat 4 markah, 7 orang mendapat 3 markah, 3 orang mendapat 2 markah, 4 orang mendapat 1 markah dan seorang tak jawab. Tak dapat markah, kosong. Ini fail ni. Tips untuk membezakan satu kamera gambar ni antara RX 107 dengan A9 ialah depth. Itu yang paling utama. Kalau korang tengok pada color boleh diubah. Kalau korang tengok di segi fokus, dua-dua kamera ni punya fokus yang hampir sama. Dia ada eye to focus, eye tracking, semua memang bagus. Tapi depth takkan dapat diubah. Boleh ubah dengan editing, tapi dia takkan dapat natural. So basically gambar yang aku share kat korang ialah gambar JPEG. Aku tak ubah apa-apa, tak ada editing. So ini ialah gambar-gambar dia. Ini daripada, kita tengok comparison side by side. So A9 belah kiri, kanan ialah RX 107. So korang dapat tengok dia punya depth nampak sedikit berbeza. Kalau tengok gambar yang ni,
A9 dia aku shoot dalam 41mm menggunakan setting 1/640 f4 ISO 400 dan RX 100 menggunakan focal length 16.21mm. 16.21 tu kalau convert pada full frame dia jadi dalam 41-42mm lah. Macam mana aku dapat nombor tu? Senang je, 16.21 kali 2.6 sebab cropping factor untuk 1 inch sensor size kepada full frame ialah 2.6. Okey, dari segi gambar ni kita dah tengok depth dia. Kain nampak beza Okey, tu gambar satu. Okey, kalau tengok gambar ni pula depth pada tiang ni. Gambar yang ketiga ni pula. Okey. Pun sama juga kita tengok dekat depth. Ini RX 7, kita tengok dekat sini. So dekat sinilah. Okey, boleh nampak depth dia berbeza. So dan gambar yang terakhir, dua-dua mempunyai base sama, identical dan dekat sini depth dia berbeza. Okey, apa yang aku nak sampaikan dekat sini ialah walaupun korang menggunakan kamera yang mungkin bukan full frame, korang hanya menggunakan crop, macam mana nak hasilkan gambar yang baik ialah menggunakan teknik fotografi yang lebih baik. Walaupun aku pakai RX 100 Mark 7, gambar aku masih okey, masih tak adalah nampak macam gambar aku menggunakan gambar yang kamera yang compact. Nombor dua yang aku nak cuba sampaikan dari sini ialah penggunaan lens. Kalau aku guna A9 ni tapi aku gunakan lens 2.8 ataupun aku guna pakai 1.8, dengan jelas korang akan nampak yang gambar A9 ni akan ambil daripada full frame, manakala gambar RX 100 Mark 7 compact camera akan jadi compact camera. Penggunaan lens ni sangat-sangat penting bagi sesuatu kamera. Sebab tu kalau korang betul-betul nak majukan, macam nak meningkatkan hasil gambar, nak tinggikan kualiti gambar, first thing yang korang kena invest ialah lens yang bagus. Okay, so kita kembali balik dekat shooting tadi. Okay, 1, 2, go. Oh, the lock. Laju sikit. Yeah, it's okay. Yeah. Okay, tadi shoot burst mungkin dalam 6 saat itu. Memory card yang aku pakai ni pun sekarang dah dia tengah apa? Buffer. Dia tengah buffer banyak gila, lebih 100 gambar masih lagi. So ini antara isu dia lah bila shoot 20 frame per second dengan kamera ni. Dia punya memory card tu tak totally support yang VHS tu. So dia punya buffer dia memang tinggi dan lama gila nak menunggu. Tambah pula sekarang ni aku shoot RAW and JPEG, lagi lama lah. Kita orang dah habis kat sini. Terima kasih pada Alif sebab join sekali. Terima kasih pada yang si cantik manis ni, Ivin. Okay, jangan lupa follow YouTube daripada Alif dan juga follow Instagram daripada Ivin. Dan juga jangan lupa subscribe aku punya channel YouTube. Subscribe tu free. Tekan. Okay? So, itu sajalah daripada kami semua. Terima kasih banyak-banyak sebab tengok video ni sampai habis. Terima kasih banyak-banyak sebab sudi support aku dan juga bersama-sama dengan aku. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa tekan butang loceng. So, itu saja. Bye.